이게 바로 들어갔다. 안 떠. Ôi, ta đi đem bỏ ra, nhưng đứa tiếng đi đem bỏ đi. Ui, đã lắm. Kak, bukan yang di bodoh. Ha? Yang di bodoh dia. Kan ni? Ya. Yeah. Oh. Tak nak main dia. Okay, go. Takut. Okay. Apa kau? Okay. Okay, Nana. Eh, kau pergi tarik aku dulu. Sekejap, Mindy. Dah. Ha, adik. Adik, set. Hei. Ambil. Hello. Hello, okay. Okay, bang. Okay, tunduk. Tunduk. Okay. Dah bang, benda ni. Hai. Lebih light.
laku. Cara keji itu dalam sungai ke itu? Itu budak baju merah itu. Kawan. Anak. Come on anak, come on. You can do it. You can do it. Aduh. Terantuk. Lawan. Okay. Saya kepala.